Tani. Benda nama saya weh. Alustar pula orang. Jumpa juga RFID. Hijau tu weh halua. Exit daripada Sungai Petani nak masuk kelas. Nak mengalir ke Alustar. Ikutkan plan petang ni nak naik menara Alustar. Kena check in hotel dulu, rehat sekejap, solat semua, nanti baru gerak ke menara Alustar. Yang pastinya agak pelik sebab dia punya suasana tu macam kat Pahang. Di kanan pokok kelapa sawit, mana pergi pokok padi, pokok padi, pokok padi. Rasa macam balik kampung Pahang pula dah. Sama je lah, tapi ni memang confirm utara. Menghala ke utara. Lebih kurang dalam 36km lagi ke Alustar. Alustar, kami datang. Ni gurun yang diam si. Tapi kiri kanan pokok kelapa sawit. Boleh keluar balik petang nanti ke menara Alustar. Ni apa? Bank? Bangunan apa ni? Tawar ke bangunan ni? Nampak unik ke? First exit. Down the board ambil first exit. Banyak ya hotel lah area ni eh. Tapi baik tu full book dah. Hari tu tengok.
masih yang dapat. Exit to roundabout. Turn left. Then your destination will be on the left. Wah, depan ni KFC. Hotel Sri Malaysia Alostar. Ramai orang itu. Sampai dah hotel. Mengemangah sambut. Macam kenduri pula lah. Kau memang ada kenduri. Tak ada kenduri kahwin. Okay. Sampai dah. Juga nak pergi Menara Alostar daripada Hotel Sri Malaysia. Ini kalau tepi pergi Hotel Sri Malaysia lah. Okay. Bangunan lama, hotel dia open air macam ni. Dia ada dua tingkat dan dia tak ada lift. Ada lobby kat bawah. Mana dia orang? Ni kafe dia. Ada sekali termasuk breakfast lah. Okay. Alah, mama lupa pakai mask. Apalah ambil kereta dia mask. Okay, sekarang nak gerak ke hotel. Eh, ke Menara Alostar. Dah pukul 6 lebih dah. Okay, apa? Prank dah sangat. Memang tak ambil, tak apa. Ya. Nak bergerak ke Menara Alostar dengan kanak-kanak riang dan budak bawah umur. Ini daripada Hotel Sri Malaysia lah yang kami letak kat sini. Satu malam. Kita pergi lewat juga lah ni dekat pukul 7 sebabnya nak tengok suasana waktu siang dan nanti kita tengok malam tu sekali. Dah gelap. Kita tak tahu buka tak sebab Christmas ni kan. Dia pun bulan. Dia tu waktu macam berbeza lah. Tak tahu buka ke tak. Tengok orang nasib. Dulu je. Dah nampak dah Menara Alostar. Lepas gila. Menara KL tak pernah naik. Ya. Dah naik Alostar dulu. Ini dia suruh berhenti jalan kaki lah tu. Oh iya ke? Cuba dapat. Tengok dia punya gate. Gate masuk je. Agak ni dalam ni. Kalau pasti dalam ni pun boleh. Pihak lah yang lagi. Aman. Okay. Ni aman central. Sebelah dia je seberang. Dia ada dua point view. Kalau yang biasa tu RM6 kalau ada rasa seorang. Dan kanak-kanak tak sedap RM4. Tapi ada satu point view tu macam mahal sikit. Dalam 20 lebih satu orang. Untuk dewasa. Ada promosi sekarang ni nak dia punya tiket dia. Tiket dia boleh dapat kat dia punya apa? Promosi punya iklan tu boleh tengok dekat Facebook. Dah senja dah kita ni. Kita naik menara dulu, lepas tu nanti baru kita turun cari makan malam ataupun tak tahulah di meeting makan petang. Petang mangkat malam lah. Tadi dah lihat sekejap dekat hotel, dah mandi semua, dah fresh, baru jalan balik lah. Mungkin depan lagi dah, depan. Cuma mana puan nak masuk dia? Oh, kereta ni. Oh, sikit lagi. Di bawah ni. Ini lah kot, macam ni yang ramai orang pergi. Ini lah kot, parking. Ni lah kot. Nak cari parking sekejap. Saya nak parking ke bawah ni. Macam ni tak ada. Macam mana? Ya, tu S&M. Ni mana? Keluar lah. Masa boleh lah kot. Dia orang masuk sana. Depan sana. Wow, tinggi ni tahu. Gila. Tak pernah naik. Apa start ni? Rasa macam library. Rasa takut sikit. Takut.
tinggi ke? Bila masa Ali pergi Alor Star ya? Tak ada lah Ali. Ali mempunyai orang di sini. Mimpi ke kau ya? Ataupun dalam Roblox. Tak ada. Abang tak boleh pergi. Ini first time abang datang tu. First time. Ali itu menara KL masa yang Ali nampak tu. Tak, kita tak pergi pun punya kaki menara ni. Dah kena masuk kan, ambil beli tiket kat sana lah. Tapi tu lah nak parking tak tahu kat mana. Sini macam orang drop point je. Tengok tu ke. Turun kereta. Oh, turun kereta. Ya, menara Alor Star. Eh, sini. Jangan kacau macam tu. Haji, tu. Di situ Mama ambil. Menara Alor Star. Sini, sini. Ya, ambil. Mama ambil gambar. Kakak-kakak tinggi ada chest. Nanti pergi balik eh. Ah, bagi, pergi. Okey, pergi. Cepat, Mama ambil gambar cepat. Cepat, Mama ambil gambar. Cepat, cepat, cepat. Esok lagi Mama ambil gambar. Okey dah. Okey dah. Esok pula. Okey. Belah sana macam ada taman. Okey. Dia start pasal lampu tapi masih terang lagi lah setakat ni. Menara KL juga. Dan sebelah ni Amman Central. Amman Central. Beli nanti. Nanti lepas tu kita beli. Ada Moktis ice cream tepi tu. Ambil dari dia. Lama kurung masa PKP ni. Ni. Nak beli tiket. Jom. Jom. Nak beli tiket masuk. Beli tiket. Oh, kena beratur kau. Ramai orang ha. Kedai, kedai-kedai. Sebelah ni macam memang ada taman, ada mainan. Memang seronok lah budak-budak. Tak tahu kena batuk. Tahu ni batuk apa-apa. Ha? Panjang juga queue ha. Tapi tu lah, janji dapat naik pun okey lah kan. Cuma tu lah, hari dah makin gelap. Tak boleh nak naik, biasa masih cerah lagi lah. Tengok macam mana. Tengok ramai lah. Rasa ni kebanyakan ni bukan orang duduk dekat area sini ni, daripada luar negeri lain. Okay. Jadi masuk waktu maghrib pun tempat lah untuk nanti kita buat solat jamak je. Tempat jamu safir kan. Kalau tak boleh jamak solat, kena lepas solat maghrib dah baru boleh masuk. Macam mana? Ada suara juga tadi kat sini. Jumpa kucing pula. Kucing pun join sekali berlari. Kakak dan abang ni tengah beratur. Dia memenek. Tak, dia nak habiskan dulu yang dalam tu. Naik betul. Jadi kita menunggu lagi. Macam gelap. Masih menunggu lagi. Dia tak buka lagi. Mama tunggu sampai duduk. Dapat masa tak ni? Dapat. 15 minit. 15 minit lagi. Wah. 15 minit pula. 15 minit lagi kita tunggu. Nak buat apa? Tunggu dulu. Boleh tahan lah nak tunggu ni. Tu lah. Nak kedai-kedai ada kat bawah menara ni. Sini. Oh, ada. Dah, dalam tu ada apa mainan.
Eh, nanti nanti jangan pergi lagi. Nanti kita pergi. Banyak mainan nampak ah. Budak suka lah ni. Tu yang beratur tunggu ten nak masuk. Tapi dah depan pintu dah. Tapi tu nak makan. Nanti lepas kita naik ni kita makan. Tunggu ni kita makan. Oh, akhirnya. Oh, akhirnya boleh masuk. Esen? Berapa nama? Tulis nama? Kat sini? Haa, ah, okey. Okey, dia suruh tulis nama. Habis tiket. Untuk kita ada semua 8 orang. Ada promosi ke? Yang untuk sabi kan? Ya, asal 4 dewasa, 4 kanak-kanak, 150. Siap. Jom. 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 Kakak. Ada Alistar, Kuala Lumpur, eh Kuala Lumpur, ada Kedah, ada Rahman. Okay, ini untuk bergambar pula. Okay, dah habis bergambar, kita masuk pula. Dah sedia untuk masuk lift nak naik atas dah ni. Kita nak naik, oh nak naik dah. Esan, Esan jom, Esan. Bismillahirrahmanirrahim. Mama seriau kena tinggi. Takut. Ai tak ada apa pun. Oh tinggi. Esha tinggi tak? Saya takut. Esha tinggi tak? No, anifobia. Anifobia. Isteri fobia. Dia bukan anifobia ni, ini vertigo dia panggil. Ah, vertigo. Vertigo tu gayat. Oh. Bukan fobia. Hai fobia. Esha mana Esha? Isan? Oh, aduh. Oh. Isan bangga. Hmm. Gini juga, Isan. I'm scared. I don't want to watch. No, I am. Oh, tengok jalan. Eh, dia pula. Ali. Ali mas. Tahu dah. Dia tahu dah. Dia takut tinggi. Oh, takut tinggi. Takut juga? Tak. Oh, bagus. Masuk saya serai. Ali. Nanti turun lah. Dia dah turun. Cuba dia tengok. Ah, dah turun dah. Oh, dah turun. Tak, dia masih kat atas. Tak lah. Kita mesti pergi atas. Ah, sampai dah. Tak dapat luar dah. Dia tak takut dah. Hmm. That was creepy. Dah mana? Oh, sini. Sini. Oh, okey. Okay. Ah, okey. Ah, tiket dah. Sekejap. Tiket. Ah, tiket. Okey, masuk batu. Okey, saya boleh duduklah, tunggu lift ah. Ah, boleh lagi ah. Okey. Jalan ya. Ni. Pasal dia slow sangat eh. Dia macam ni. Mana atas tu sampai dah. Takkan ni dia nali takut. Sikit dia takut. Sikit lah barang. Kakak takut tak?
Oh, kakak tak takut bah. Kakak tak takut, tak gayat. Mana Esel? Dia dengan pinggir dia dengan cik ni. Mana pegang tangan? Wah, sampai dah. Dia kena penyek kita. Alright, jom. Ha, penyek keluar. Alright. Oh, boleh keluar ni? Dek. Ha, ah, oh, sini. Ha. Okay, ini inilah menara atas tu yang point view yang kaca apa yang nampak bawah tu. Inilah bandar Alustar. Ah, ini yang ni special view. Mama takut dia. Oh, mama tak sanggup lah. Mama setakat ni je. Eh, kau ni berani ya. Eh. Astagfirullah. Eh, saya pun relax. Jangan. Kakak pun relax je. Astagfirullah ya. Mama ya sini. Biar tengok biar. Awak tak pergi pun. Awak tak pergi pun. Mama kat sini pun dah kecut. Tolonglah. Eh, jangan janji. Rasa buat mana nak pergi? Oh, ada baik. Eh, Ali kata takut. Berani pula. Astagfirullah. Takut. Okey, dah. Jangan. Dekat sini. Apa? Pemboleh. Sana tu. Dah. Jangan ramai-ramai. Turun cepat sini. Dah. Mama takut dah. Mama yang takut. Dah. Mama dulu. Mama siau. Tak boleh. Mama siau. Nanti tinggi. Gayat, gayat. Dia memang confident. Mama tak berani. Eh, hey, jangan lompat. Astagfirullah. Mama takut. Mama takut. Memang ah. Mama tak boleh. Mama seriau. Mama boleh muntah ke? Tak ada, mama pingsan terus. Mama tak nak fikir kan? Apa je lah. Dah berpeluh dah. Mama tak pergi kat situ pun dah berpeluh dah. Mama tak boleh. Rupa mama gayat gila. Mama tak sangka mama segayat ni. Okay, ni. Angin kuat. Bertahan juga lah angin dia. Cuaca baik. Tak hujan. Tapi ah, dia orang naik tu lagi. Dia orang ni memang lah. Dia orang memang tak takut naik atas tu. Bawah tu kaca. Aduh, memang tak boleh lah. Ni satu lagi point yang tu lah boleh pergi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah. Jangan ramai-ramai lah. Aduh, mama yang sesak nafas lah tengok anak-anak. Saya waktu tengok siap ni nari lagi. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi ya gitu. Eh, nak nari. Woi, goyang lah. Tahu dekat yang dekat Cina tu kalau kita pijak dia ada sound effect crack. Sekejap sini, ya. Dia takkan apa takut kan? Dia fobia spider je.
Hei, tak nak lompat. Mama dah tak boleh lompat lagi. Mama takut sangat sampai mama tak bawa. Tak. Ini jadi takut. Pas takut gila buat tengok relax je sampai tu. Eh jangan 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 situ. Jatuh tak mau tak mau banyak je. Jangan. Jangan kayu macam tu. Dah nak kena balik dah. Saya nyom dah. Awak dah. Nyom. Burun pula. Mama takut. Ya betul, mama takut. Geliklah, mama datang. Mama pun tak tahu selama ni mama takut sangat tinggi. Mama tahu punya mama gayat. Ya, restoran mah. Eh, bangun mama jadi. Eh, jangan duduk macam tu. Jadi bangun. Jadi kuman dah. Jadi restoran mah ni. Hutan nak turun pula. Tadi dah naik, turun pula. Nanti dulu, tunggu tutup pintu dulu. Baru Ji. Tekan Ji. Ji, ha. Tekan Ji ke? Okey, tekan Ji. Wah, berapa tinggi tengok atas tu. Tak nampak kan belah sana ni? Tak nampak. Tak nampak. Dia dulu, semua tak ada. Oh, memang tak ada. Tidak. Kisan. Dia takut Ali berani kenapa? Ah, tiba-tiba dah tak takut tinggi. Macam mana Ali berani? Ali pretend kan hari tu kan? Tak takut. Ali pretend kan? Tak, Ali main takut. Tapi Ali boleh macam tu berjalan lompat. Tak, macam tu. Tak lompat. Okey. Tak lompat. Ah, dah. Boleh keluar dah. Jom. Jalan, Esen. Esen. Okey. Tiga keping ni pun puluh. Boleh lah.
cantik. Macam mana mama berani ni kat sini ni? Macam mana mama berani ni? Apa kau orang pakai zipper tadi? Dia pakai kain putih. Okey, jom jom. Ya dah. Tak apa sebab dia. Alright, jom jom kita minum makan. Okey. Lepas makan minum, tamat. Cantik. Dia terkalupul. Macam perfect. Sangat menarik. Wow, macam-macam dia ha. Naik cantik-cantik ha. Dia memang nak bayang nak naik. Cuaca pun elok malam ni, tak hujan dan berangin. Jom cari tempat untuk makan dulu sambil tu diorang main kereta. Ramai orang nak duduk nak makan pun tak ada tempat, tengok full semua. Ni sebab hari cuti malam minggu, memang full semualah. Ni dia orang nak naik sana ni. Lagi nanti dia naik, nanti naik. Oh, nanti kita naik. Kat rumah Sok Tara. Bau dia pun Sok sangat sedap. Nasib baik dapat juga. Puas juga lah tu dia. Bihun Sok. Rumah Sok Tarik Menara. Order bihun Sok. Makan bihun Sok dalam malam ni. Ada orang jual mainan. Ya, skuter. Oh, memang meriah lah sini. Mama berjalan belakang sikit ni. Tengok ada jual apa sebab nampak ada lagi yang berniaga belah-belah sini. Dia nampak macam sate. Ini apa ni? Oh ni roti. Roti. Yes, boleh belilah. Sekejap. Beli roti sarang lebah satu, lepas tu roti sosis campur-campur satu. Sekejap. Bayar duit dah. Berapa dek? Dua puluh tiga. Jadi kalau siapa datang area Menara Alustar ni boleh datang beli roti yang ada siap ah. Tak telur pun ada. Roti sangat lebah ada. Flos pun ada. Nariklah roti dia. Nanti kita ni nak mama beli bekal. Makan kat hotel nanti, tahulah malam-malam nanti budak-budak rasa lapar. Kita beli roti. Dah ni agak yang ni agak roti. Ya, ada roti campur bun, campur. Tadi mama beli sarang lebah ha. Wow, siap. Okey, beli eh. Okey, ha ni. Sos butter sauce untuk roti sarang lebah. Meneruskan perjalanan balik agaknya esok pun dah siap. Sup pun tak ada untuk makan malam ni. Roti pun dah ada bekal untuk makan tengah malam nanti siapa. Ya, orang satu tak makan nasi gaya-gaya, tapi budak-budak ni bukan makan nasi lain juga. Nampak sedap. Okey, rehat untuk makan dulu. You mama punya malam ni punya makanan bihun Sup Tara. Okay, mama nak try dan mama nak bagi review. Sedap tak? Nampak bau dia memang sedap lah. Ni mi husuk Utara Pure ni. Dekat Menara Alustar. Kedai dia. Okay. Memang sedap. Betul. Amin. Jadi ikut jalan betul lah, jangan terbalik. Ha, slow je, slow je. Slow, jangan, jangan. Sekejap, sekejap, okey. Masuk sini. Mana tu, kosong. Pergi. Thank you.
ni bebek. Main taman, naik kereta, elektrik dan tak nak balik hotel untuk rehat esok pula. Yes. Lama gila Ma. Mama dah buat ni macam dua jam. Esok tengok pukul berapa ya? Museum buka. Selepas kita check dulu pukul berapa. Museum padi. Bukan pati, padi. Lepas medium padi. Padi, ya. Apa? Tak tahu lagi. Mereka tengok dulu, tengok macam mana. Wow. Sleeping light. 30 hours ke? Oh, ya. 30 hours. Best tak nak kuda tadi? Haji siap lepit. Mereka lumbur 3 orang. Kau tengok. Ya, dah. Bodi. Batu, yuk. Oh, apa? Apa? Besar tak tahu apa. Tapi dia kalah. Jadi korang rasa tengah main loto, Ahmad rasa tengah naik kereta orang betul. Sebab apa nak pergi busy tadi. Parking. Parking tepi-tepi ni nampak daripada bilik kereta. Masalah nak sikit. Cara jalan ni. Naik hotel rehat ni. Sebab tu. Hotel ni mana tak ada lift dia, dua tingkat je. Buka. Kita tolak ke depan. Okay. Dadah, nak keluar tak? Kejap je.